Sebelum ceramah yang ketiga, maka kita akan mendengarkan saudara kita yang insya Allah akan masuk ke dalam Islam. Bagi yang bersangkutan dipersilahkan maju. Januari. Ikutin ya. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله وأشهد أن لا وأشهد محمد رسول الله أشهد أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد وأشهد أن أن محمدا رسول الله. معنى أشهد أن لا إله إلا الله لا معبود بحق في الوجود إلا الله. لا يستحق أحد في العبادة في الكون كله إلا الله. معنى أشهد أن محمد رسول الله إن الله سبحانه وتعالى أرسل سيدنا محمد لهداية الناس وتعليمهم مكارم الأخلاق وتعليمهم ما يصلح أمر دينهم ودنياهم وآخرتهم. وأنه خاتم الأنبياء والمرسلين. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد وأشهد أن أن محمدا رسول الله رسول الله صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وآله وسلم. وآله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأدعو وأشهد أن سيدنا محمد عبده ورسوله. وأشهد أن محمد عبده ورسوله. آمنت بالله وملائكته. آمنت بالله وملائكته ma'ala
ikaji وكتبه wa kutubi ورسله wa rusuli وباليوم الآخر wa bil yaumil akhir وبالقدر wa bi قدر jali خيره gairihi وشره wa sirihi wa sa'ri من الله تعالى minallahi ta'ala وأن عيسى عبد الله ورسوله wa anna عيسى Isa عبد الله ورسوله Abdullah wa Rasulullah وابن أمته wa bnu amace أمته وكلمته ألقاها إلى مريم wa ka wa akau mulu كلمته wa bika وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه wa hurumin وأن الجنة حق wa anna hajan hat wa anna hal وأن jannah الجنة tal حق وأن النار حق wa anna nara kahak وأن كل ما أخبر به رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم حق وأن كل ما أخبر wa anna kulla ma akbar رسول الله Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hak ترجمة sesungguhnya apa yang apa yang dibawa Rasulullah itu adalah benar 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 إن شاء الله ربنا يثبت الإيمان في قلبه إن شاء الله amin ويصلح إن شاء الله ويجعله من قلبه نور ونبدل اسم هذا الولد إن شاء الله إن الله يحول حاله إلى أحسن حال يثبت في قلبه الإيمان وفي قلبه النور بجاه النبي محمد الغفور الشكور يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام نبدل هذا اسم الولد هذا أحمد ياسين Ahmad Yasin. Allah. Namanya sekarang Ahmad Yasin. Barakallah. أحمد ياسين الله يحول حالنا وحالكم إلى أحسن حال ويحفظنا إياكم من أحوال أهل الضلال وسوء الفعال بجاه النبي محمد مولى بلال يصلحنا ويصلحكم في سائر الأحوال يا حي يا قيوم يخلينا ويخليكم عن سيء الخصال يخلينا ويخليكم عن سيء الخصال ويحلينا ويحليكم بحسن الخصال ومحمود الخصال بجاه محمد سيد أهل الكمال ويبارك في هذا الولد أحمد ياسين أن الله يبارك فيه ويعافيه ويحول حالنا وحاله إلى أحسن حال ويثبت الإيمان في قلبه ويقوي اليقين بجاه النبي محمد الرؤوف الرحيم ويجعل في قلبنا وقلبه وقلبه بكم نور وفي قلوبنا نور وفي ذواتنا نور وفي صدورنا نور وفي أجسامنا نور ويجدنا وإياكم لاتباع النور محمد نور الأنوار وترياق الأغيار مفتاح باب اليسار نسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا وإياكم للاقتداء بالنبي المختار محمد يا عزيز ويتحول هذه البلاد إن شاء الله إندونيسيا إلى بلاد الإسلام تنشر فيها راية لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وتبقى معالم الإسلام والإيمان بأهلها معمورة معنى وصورة يا رب العالمين يبارك يجعل في هذا الإسلام إن شاء الله خير وبركة إن شاء الله استري صالحة وتربوت للصالحين وصالحات ولا ينشر رزقي ولا ينشر بيني عمر في طاعة الله وطاعة النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم ويكثر الداعين والأدلة وهداة الأمة يا رب العالمين ويجعلنا وإياكم من الدعاء إلى الخير من الدعاء إلى السنن القويم منهج الرؤوف الرحيم يا حي يا قيوم أن الله يبارك في إسلام هذا الولد أحمد ياسين وأن الله يسلمه من الآفات والعاهات ويقوي في قلبه اليقين بجاه النبي محمد الرؤوف الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين
بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أنتم بالأجر فاتحة، بالأجر صلاة إن شاء الله، بالأجر عبادة واجب تولوا إن شاء الله. بارك الله فيك ما شاء الله. مبروك لك الإسلام، دخول في الإسلام، الله يبارك فينا وفيكم يا رب العالمين. والمحاضر الثالث من الحبيب عبد الله بن عبد الرحمن المهدار صادر من مدينة حضرموت يتقدم إلى منبر. Selanjutnya ceramah ketiga yang akan disampaikan oleh Habib Abdullah bin Abdurrahman Al-Muhdar yang berasal dari kota Hadramaut. Waktu dan tempat kami persilahkan. Tafadhal ya Habib. مرتفعين ما شاء الله. الحمد لله على نعمة الإسلام وكفى بها من نعمة. نعمة الإسلام أعظم نعمة حلت بساحة، نعمة أن جعلنا وإياكم مسلمين مؤمنين مصدقين بما جاء به محمد الرؤوف الرحيم صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Bismillahirrahmanirrahim. Pertama, Sayyidil Walid Al-Habib Abdullah bin Abdurrahman Al-Muhdar, beliau mengucapkan alhamdulillah atas nikmat kita diberikan nikmat Islam, dan cukuplah itu suatu nikmat yang besar yang Allah berikan kepada kita. Nikmat yang paling agung yaitu nikmat Islam. Kita dijadikan orang Islam yang betul-betul dalam keislaman kita, yang betul-betul dalam keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. حج بعض الصالحين الأخيار فلما رأى الناس في موقف عرفات من كثرتهم وشاف تلك المآثر والمناسك فقال الحمد لله على نعمة الإسلام وكفى بها من نعمة. فلما كان العام القابل حج لله حجة أخرى، وقال لما رأى اجتماع المسلمين في صعيد واحد أراد أن يقول الحمد لله على نعمة الإسلام وكفى بها من نعمة. سمع منادي يقول له إن الملائكة لم تفرغ من حمدك في السنة الماضية من كتب أجر ذلك الحمد الذي حمدته الله في السنة الماضية. Beliau bercerita, para salaf, ada seorang daripada salaf melaksanakan daripada ibadah haji. Ketika dia berwukuf di Arafah, melihat begitu banyak umat Islam yang sedang wukuf melaksanakan daripada manasikul hajj, orang tersebut mengucapkan alhamdulillah ala ni'matil Islam wa kafa bihi min ni'mah. Dia mengucapkan alhamdulillah atas nikmat Islam yang Allah telah berikan kepadaku. Dia memuji Allah Subhanahu wa taala dan bersyukur atas nikmat dikaruniai menjadi orang muslim. Maka ketika di tahun depannya dia berangkat ibadah haji yang kedua kalinya, ketika mau naik ke atas gunung yang dipenuhi dengan umat Islam, dia ingin mengucapkan kalimat yang sama. Dia ingin mengucapkan sebagai ungkapan syukur telah dijadikan orang Islam. Maka dia mendengar suara, yang mana suara itu mengatakan, wahai engkau, ketahuilah sesungguhnya malaikat belum selesai menulis pahalamu atas ucapan tahun lalu yang kau ucapkan.
sekarang jangan kau ucapkan lagi. Malaikat aja belum selesai nulis pahala daripada ucapan yang kau ucapkan tahun lalu, saking besar daripada pahala yang Allah berikan kepada dia sebagai ungkapan syukur atas nikmat Islam. بعث الله سبحانه وتعالى حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم هاديا ومعلما فقد هدانا للمنهج القويم المنهج الذي يرضي عنا رب العالمين سبحانه وتعالى فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة فجزى الله عنا سيدنا ومولانا محمد خير ما جزى نبيا عن أمته. Maka Nabi SAW diutus oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai pemberi adab, sebagai muallim, sebagai guru terbesar bagi umat Islam. Dan Nabi SAW telah memberikan petunjuk kepada kita, mengajarkan kepada kita, dan mudah-mudahan kata beliau Allah Subhanahu wa taala membalas sebaik-baik balasan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lebih baik daripada balasan yang Allah balas kepada para nabi. Qala Allah Subhanahu wa taala kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Ay ma dumtum amirina bil ma'ruf nahina 'anil munkar فالخيرية ملازمة لهذه الأمة إذا ارتفع منها هذا فقد ارتفعت منها الخيرية. Maka sebagaimana yang dikatakan Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'an yang maknanya sesungguhnya kalian adalah sebaik-baik umat yang selalu mengajak kepada kebaikan dan melarang daripada kemungkaran. Maka beliau menjelaskan bahwa kebaikan itu akan menyertai kita selalu selagi kita melakukan yang namanya amar ma'ruf nahi munkar. Selagi kita mengajak orang baik, melarang orang daripada perbuatan kemungkaran, disitulah kebaikan akan menyertai diri kita. Sayyidina Musa ala nabiyina wa alaihi wa ala sa'ir al-anbiya wal mursalin afdalus salati wa azkat tahiyyati wat taslim عندما طالع في الألواح وطالع صفة أمة وصفها عظيم محبوبة عند رب العالمين وطالع لها الأوصاف ونظر في أوصافها العظيمة فرفع يديه إلى السماء قال يا رب اجعلها أمتي فناداه المولى سبحانه وتعالى إنها أمة حبيبي محمد صلى الله عليه وسلم كلما نظر في صفة أمة قال اجعلها أمتي قال أمة حبيبي محمد ثم نظر ثالثا ونظر في وصف أعظم من الوصف الأول وقال اجعلها أمتي قال أنها أمة حبيبي محمد فرفع يديه إلى السماء سيدنا موسى وقال اللهم اجعلني من أمتي حبيبك محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Beliau bercerita bahwa Nabi Musa ketika membaca daripada kitab-kitab yang Allah turunkan kepadanya, Nabi Musa membaca daripada Al-Wah, Nabi Musa mendapatkan ada kisah keistimewaan daripada kemuliaan satu umat. Setiap Nabi Musa membaca keistimewaan satu umat, Nabi Musa mengangkat tangan, kata beliau, mengatakan kepada Allah, ya Rabb ij'alhum ummati, ya Allah jadikan mereka ini umatku. Maka Allah katakan kepada Nabi Musa, wahai Musa, mereka adalah umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baca lagi Nabi Musa yang kedua mendapatkan sifat kemuliaan yang lebih mulia daripada yang pertama dia baca. Lagi-lagi Nabi Musa mengangkat tangan mengatakan, ya Allah jadikan mereka umatku. Dan lagi-lagi Allah mengatakan mereka adalah umatnya Nabi Muhammad. Membaca yang ketiga, yang keempat dan seterusnya. Setiap Nabi Musa membaca daripada keistimewaan kemuliaan umat, Nabi Musa meminta kepada Allah agar mereka dijadikan umat Nabi Musa. Tetapi lagi-lagi Allah mengatakan, wahai Musa, kelebihan dan keistimewaan tersebut adalah semuanya milik umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga kata beliau, singkat cerita di akhir Nabi Musa mengangkat tangan mengatakan kepada Allah, ya Allah kalau begitu jadikan saja saya umat kekasihmu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala Allah subhanahu wa ta'ala wa ma arsalnaka illa رحمة للعالمين رحمة لأهل الأرض رحمة لأهل السماء
رحمة للطائع، رحمة للعاصي، رحمة للمسلم، رحمة للكافر. Dan Allah Subhanahu wa taala mengutus nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai pembawa rahmat. Kata beliau, rahmatnya Nabi Muhammad mencakup bagi penduduk langit, bagi penduduk bumi, baik orang muslim maupun orang kafir, baik orang yang taat maupun orang yang maksiat, mereka semua kebagian daripada rahmatnya Nabi Muhammad. مرت جنازة بالنبي محمد صلى الله عليه وسلم، فقام النبي محمد صلى الله عليه وسلم ودمعت عينه الشريفة، فنظر الصحابة إليه وهو عينه تسيل الدمع، وقال يا رسول الله إنها جنازة كافر. لماذا؟ قال نسمة شردت مني إلى النار، ما بقى أحد يموت على الكفر ويدخل النار، بقى الخلق كلها تدخل الجنة صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Beliau bercerita di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam, suatu hari ada seorang jenazah yang diangkat, dibawa lewat di hadapan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika melihat jenazah tersebut diangkat lewat, menangis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, meneteskan air mata Nabi Muhammad. Maka para sahabat mengatakan, ya Rasulullah, buat apa engkau bersedih? Itu kan jenazahnya orang kafir, jenazah orang yang tidak beriman kepadamu, tidak beriman kepada Allah. Maka Nabi SAW mengatakan, bagaimana aku tidak sedih? Jenazah itu akan dibawa ke neraka. Maka kata beliau, lihat bagaimana kasih sayang Nabi Muhammad. Karena Nabi itu punya ambisi yang sangat luar biasa, ingin semua orang itu masuk ke dalam surga. Sehingga kalau ada orang yang masuk ke dalam neraka, sekalipun orang kafir, sedih Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم كلكم في الجنة إلا من أبى. قالوا يا رسول الله ومن يأبى؟ من لا يريد دخول الجنة؟ قال من اتبعني دخل الجنة ومن كذبني فقد أبى. Dan Nabi SAW bersabda dalam satu hadis, barang semua umatku, kata Nabi, pasti masuk surga kecuali yang tidak mau. Maka sahabat bertanya kepada Nabi Muhammad, ya Rasulullah, siapa di antara umatmu yang tidak mau, tidak menginginkan untuk masuk surga? Maka Nabi SAW menjawab, barang siapa yang taat kepadaku berarti dia pengen masuk surga. Dan barang siapa yang mendustakanku, tidak nurut kepadaku, melanggar daripada perintahku, kata Nabi SAW, berarti dia tidak pengen masuk ke dalam surga. كان في المدينة رجل يهودي مرض ابنه مرضا شديدا، فقال له يا بني ما تشتهي؟ فقال أشتهي رؤية محمد. خرج اليهود يتعرض للنبي محمد في طريقه، وقال له إن ابني مريض في البيت وهو يشتهي رؤيتك. فذهب صلى الله عليه وسلم ليعود ذلك المريض، ذلك الغلام الكافر. فلما دخل عليه رأى أنه مريض وأنه منزول به وأنه مرض الموت، فقال له، دعاه إلى الإسلام، فقال قل أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. فنظر هذا الغلام إلى وجه أبيه وهو ينظر إلى وجه النبي محمد، ثم يكرر النظر إلى وجه أبيه، فهو يريد أن استجاب قلبه لنداء النبي محمد للدخول في الإسلام، لكنه يخاف من والده وأنه يعتب عليه. فلما رأى والده الحيرة في عينيه وأنه يحتار من أن يطيع النبي محمد في الدخول في الإسلام أو يبقى على الكفر ليرضي أبيه، فقال له والده أطع أبا القاسم فإنه أشفق عليك من أبيك ومن أمك،
فقال الغلام أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أنك محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. فابتهج النبي محمد وفرح النبي محمد. فبعد أن نطق بالشهادتين مات ذلك الغلام. فخرج النبي محمد صلى الله عليه وسلم وهو مسرورا فرحا وهو يقول الحمد لله الذي أنجاه الله من النار. هكذا الرحمة خلقه الله رحمة للعالمين صلى الله عليه وآله وسلم. Beliau melanjutkan bahwa kasih sayang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tergambar di dalam satu kisah terjadi di zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada seorang Yahudi, kata beliau, mempunyai anak masih kecil yang anak itu sakit. Dilihat sudah ada tanda-tanda kematian daripada anak tadi. Orang tuanya ngomong sama anaknya, wahai anakku, karena kesian, kamu pengen apa? Apapun keinginanmu akan saya kabulkan, kata orang tuanya. Karena dia ngelihat sudah mau meninggal nih anak. Maka sang anak mengatakan, wahai ayahku, aku tidak mau apa-apa kecuali satu yang aku inginkan, yaitu melihat wajah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini orang Yahudi, anak orang Yahudi. Dia rindu, dia pengen lihat wajah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka sang ayah pun menuruti daripada kemauan anak yang sudah mau meninggal tadi. Keluar rumah sang ayah mencari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketemu di tengah jalan, dia ajak Nabi Muhammad untuk ke rumahnya menjenguk daripada anak yang sedang sakit. Lihat bagaimana kata beliau Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sekalipun yang sakit orang Yahudi, Nabi datang. Nabi jenguk. Datang Nabi sallallahu alaihi wasallam ke rumah sang anak. Nabi melihat daripada anak tersebut yang sudah terlihat tanda-tanda kematian. Sang anak ketika melihat wajah Nabi Muhammad senangnya luar biasa, gembira. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam menawarkan anak tadi untuk masuk Islam. Nabi tawarkan anak itu untuk mengucapkan kalimat syahadat, tetapi sang anak takut karena ada ayahnya di situ. Dia sambil memandang wajah ayahnya, sambil memandang wajah Nabi Muhammad, kebingungan, pengen dapat isyarat biar diizinkan sama ayahnya. Dan sang ayah pun tahu keinginan sang anak, pengen ikut dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka sang ayah mengatakan, wahai anakku, ati Abul Qasim. Wahai anakku, kata ayahnya, kamu ikuti saja daripada Abul Qasim, maksudnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kamu ikuti apa yang diajak oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka subhanallah, sang anak pun akhirnya mengucapkan kalimat syahadat. Dia mengucapkan kalimat syahadat, tidak lama akhirnya sang anak meninggal dunia. Dan gembiralah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi mengangkat tangan dan berdoa, alhamdulillah, maha suci Allah yang telah menyelamatkan anak tersebut dari neraka menuju ke dalam surga. Begitulah kata beliau kasih sayang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sekalipun kepada orang yang berbeda agama. وهو صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم هدى الأمة ونصح الأمة وأرشدها إلى الصراط المستقيم والمنهج القويم. فكان تحلت الأمة في سابقها بمحاسن الأخلاق، بأخلاق سيد الخلائق محمد. فدخلت الناس في دين الله أفواجا لأن أهل الإسلام تجسدت فيهم أخلاق سيد الأنام محمد صلى الله عليه وسلم. في هذا الزمان حجب الإسلام بأفعال كثير من المسلمين، فهم مسلمون بالباسبور لكن لا يعرفون شيء عن الإسلام ولا عن أخلاق سيد الأنام محمد صلى الله عليه وسلم، فصاروا حجاب عن الإسلام، حجاب عن الإسلام. تدخل بلاد الإسلام تنظر لمسلمين ولا ترى إسلام ولا ترى أخلاق سيد الأنام محمد. فلهذا صار الناس يبتعدون عن الإسلام بأفعال أهل الإسلام. فلو تجسدت في أهل الإسلام أخلاق سيد الأنام لعادوا كما كان في الزمن القديم يدخلون في دين الله أفواجا. Beliau menjelaskan bahwa Nabi SAW itu memberi hidayah, memberi petunjuk, memberi nasihat kepada umat Islam. Sehingga di zaman dulu, kata beliau, Nabi itu mencontohkan dengan akhlak sampai akhlak Nabi itu menjadi darah daging mereka.
menyatu dalam diri mereka. Makanya orang-orang dulu melihat akhlak Nabi luar biasa, berbondong-bondong mereka masuk ke dalam agama Islam. Tetapi zaman sekarang, kata beliau, sudah rusak daripada moral, sudah rusak daripada pendidikan, jauh mereka dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orang sekarang, kata beliau, Islam itu hanya sekedar di paspor saja. Kalau bahasa kita Islam KTP. Iya, KTP-nya Islam tapi tidak ngerti tentang Islam. Kita sekarang masuk ke negara Islam, kita tidak melihat akhlak Nabi Muhammad. Kita masuk ke satu kota yang mayoritas Muslim tapi tidak ada akhlak daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karena mereka jauh, dan dengan demikian orang semakin jauh daripada akhlak Nabi Muhammad sebab mereka tidak mengenal, tidak mengetahui daripada hal-hal tersebut. Makanya kata beliau, kalau umat Islam zaman sekarang betul-betul mengikuti Nabi Muhammad, maka niscaya setiap kita akan melihat tergambar dalam diri orang Muslim daripada akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. وهذه بلد إندونيسيا أكبر بلاد الإسلام. دخلوا عندما جاء أهل بيت النبي محمد صلى الله عليه وسلم من اليمن دعاة إلى الله ينشرون دين الإسلام وأخلاق سيد الأنام. بماذا دعوا؟ بالحرب؟ أبدا، دعوا لذلك بالخلق الحسن وبالرحمة، كما قال تعالى: وادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة. فلما رأى الناس تلك الأخلاق تجسدت فيهم أخلاق سيد الأنام محمد، دخل الناس في إندونيسيا لأنهم أهل قلوب طيبة، أهل قلوب رحيمة، فدخلوا في دين الله أفواجا. فلهذا امتلأت قلوب شعب إندونيسيا بالمحبة لأهل بيت النبي محمد صلى الله عليه وسلم. تعرفوا أنه أندونيسي أصلي، أما الذي يبغض أهل البيت تعرف أنه أندونيسي فالصو. Jadi beliau mengatakan, menjelaskan bahwa di zaman dulu kita lihat bagaimana akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan Indonesia ini menjadi negara mayoritas Muslim terbesar di dunia. Barokah daripada para dai, para pendakwah yang datang dari Yaman, Hadramut, mereka membawa daripada akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Misi mereka menyebarkan Islam dengan akhlak yang mulia, dengan nasihat dengan yang bijak. Makanya Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana perintah Allah, ajaklah mereka ke jalan Allah Subhanahu wa taala bil hikmah wal mau'izatil hasanah, dengan hikmah dan dengan nasihat-nasihat. Maka tidak heran sukses dakwah orang dulu ke Indonesia sampai menjadikan Indonesia ini negara Muslim terbesar di dunia. Kenapa? Mereka dakwah membawa akhlak daripada Nabi Muhammad, sehingga akhlak Nabi itu betul-betul menyatu dalam diri mereka. Makanya orang-orang Indonesia ini, kata beliau, hatinya itu baik-baik, luar biasa, barokah daripada dakwah mereka dengan akhlak Nabi Muhammad. Dan tidak heran, kata beliau, orang-orang Indonesia itu cinta dengan keluarga Nabi, tapi orang Indonesia yang asli, kata beliau. Kalau orang Indonesia palsu, banyak benci sama keluarga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. كان رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم جالس يحدث أصحابه كأنه القمر بين النجوم الزهر، بل أضوأ من القمر، إذ القمر يحول دونه الغمام، وقمرنا محمد لا تستره غمام، فهو شارق في جميع الأكوان صلى الله عليه وآله وسلم. Nabi sallallahu alaihi wasallam, kata beliau, kalau duduk dengan para sahabat memancarkan cahaya yang luar biasa, seakan Nabi itu bintang atau bulan di antara bintang-bintang yang gemerlap, kata beliau. Bedanya kalau bulan yang asli, bulan itu kalau ditutup sama awan, redup mendung, nggak kelihatan bulan. Malam-malam kalau mendung ketutup awan, nggak kelihatan bulan. Tapi indahnya wajah Nabi Muhammad, terangnya dari cahaya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak akan pernah redup walaupun ditutup oleh awan. Itulah Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. فبينما هو كذلك إذ دخل عليه رجل بدوي جلف كافر مبغض للنبي محمد صلى الله عليه وسلم، فسب النبي وشتم النبي محمد
والنبي محمد صلى الله عليه وسلم لم يتكلم. فلما سمع ذلك أصحاب النبي محمد قام سيدنا عمر قال يا رسول الله دعني أقطع عنق هذا الكافر. فقال له النبي محمد صلى الله عليه وسلم يا عمر اجلس، أما تدري أن الحليم كاد أن يكون نبيا؟ من الحليم الذي يعفو عمن ظلمه ويعطي من حرمه ويحسن إلى من أساء إليه. Maka saat Nabi SAW sedang duduk dengan para sahabat tadi, tiba-tiba ada seseorang daripada orang Badui, tidak ngerti, tidak ada akhlak, tidak ada sopan santunnya, mendatangi Nabi Muhammad SAW. Dia caci Nabi Muhammad, dia maki Nabi Muhammad SAW. Tetapi Nabi hanya terdiam. Nabi duduk di antara para sahabat, Nabi hanya tersenyum. Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar bin Khattab emosi melihat orang tadi mencaci memaki Nabi Muhammad. Dia minta izin kepada Nabi Muhammad, ya Rasulullah, izinkan saya untuk memotong daripada lehernya orang ini, karena dia telah mencaci Nabi Muhammad SAW. Maka Nabi SAW mengatakan kepada Sayyidina Umar yang waktu itu sudah berdiri emosi, ijlis, duduk wahai Umar, tidakkah kau tahu wahai Umar bahwa orang sabar itu akan diangkat menjadi nabi? Artinya syarat para nabi itu pasti sabar. Bahwa orang sabar itu, kata Nabi SAW, itu syarat mutlak menjadi nabi. Maka duduk Sayyidina Umar bin Khattab. Makanya kata beliau, orang yang penyabar, orang yang halim tadi, yang luar biasa, yang dia itu selalu memberi sekalipun dia tidak pernah diberi. Dan orang tersebut selalu berbuat baik sekalipun dia dijahati oleh orang lain. فقال له النبي محمد صلى الله عليه وسلم لذلك الكافر الذي يريد قتله ويريد إيذاءه هل لك في خير الدنيا والآخرة أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. فصاح ذلك الكافر وأخرج من كمه ضبا ميتا قال لا أؤمن إلا إذا آمن هذا الضب الميت، كناية على أنه لن يؤمن أبدا. الضب ميت كيف يؤمن وكيف يتكلم. Maka beliau melanjutkan cerita tadi. Setelah itu orang Badui ini ditawari oleh Nabi Muhammad SAW dengan senyum, dengan sopan santun yang luar biasa. Nabi mengatakan, wahai fulan, wahai Badui, kata Nabi SAW, maukah kamu aku berikan kebaikan dunia dan akhirat? Apa kata dia? Maka Nabi menjawab, kau beriman kepada Allah, beriman kepadaku, maka kebaikan dunia dan akhirat akan menyertai. Maka teriak orang Badui ini. Dia marah dengan Nabi Muhammad SAW, yang waktu itu dia membawa biawak tapi sudah mati. Dia taruh di bawah lengan bajunya nih. Kalau orang dulu kan besar-besar baju lengannya. Dia taruh, dia keluarkan biawak mati tadi, dia lempar di hadapan Nabi Muhammad. Wahai Muhammad, aku tidak akan beriman kepadamu kecuali kalau biawak mati ini ikut beriman kepadamu. Dia pikir biawak mati sudah tidak bakal bisa ngomong, tidak bakal bisa hidup. Ya, dia artinya dia nggak mau beriman sama Nabi Muhammad SAW. Sampai dia lempar biawak tadi, dia katakan, aku tidak akan beriman kepadamu kecuali biawak ini ikut iman kepadamu. فوضع الضب أمام النبي محمد صلى الله عليه وسلم، فوضع رسول الله صلى الله عليه وسلم إصبعه على ذلك الضب الميت، فقال له يا ضب من ربك؟ فقال الله ربي. نطق بلسان عربي فصيح الذي في السماء عرشه وفي الأرض سلطانه. Maka beliau melanjutkan cerita. Setelah Badui tadi melemparkan biawak mati di hadapan Nabi SAW, Nabi letakkan telunjuk Nabi di kepala biawak tadi. Ditanya oleh Nabi Muhammad SAW, wahai biawak, siapa Tuhanmu? Subhanallah, kata beliau, biawak yang sudah mati tadi bisa ngomong. Bukan hanya hidup, bahkan bisa ngomong pakai bahasa Arab lagi. Pakai bahasa Arab. Ini biawak kita semua tidak ada yang bisa bahasa Arab. Ini biawak ngomong pakai bahasa Arab. Dia katakan Allah Rabbi, Tuhanku Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang di arsy adalah kerajaannya, di bumi adalah sultannya. Ya Dhab, man ana? Faqala anta Muhammad
نبي الرحمة. من اتبعك نجا ومن خالفك هلك. Lalu Nabi bertanya kembali kepada biawak tadi, wahai biawak, siapa saya? Ini biawak ditanya oleh Nabi Muhammad, siapa saya? Maka biawak tadi menjawab, antan nabiyur rahmah. Engkau adalah nabi pembawa rahmat. Engkau adalah nabi yang diutus oleh Allah Subhanahu wa taala. Barang siapa yang mengikutimu pasti selamat. Barang siapa yang tidak mengikutimu dia akan celaka. فلما سمع ذلك الكافر المبغض للنبي محمد صلى الله عليه وسلم ارتجفت أقدامه وجثى على ركبتيه فقال أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أنك محمد رسول الله. ففرح النبي محمد بإسلامه فقال يا رسول الله دخلت وأنت أبغض الخلق إلي والآن أنت أحب الخلق إلي أحب إلي من نفسي ومن ولدي ومن والدي ومن الناس أجمعين. Maka beliau melanjutkan, ketika sang badui melihat biawak bisa ngomong, bersaksi tentang Allah dan tentang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, gemetar dia punya badan, terduduk di hadapan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dia mengatakan asyhadu an la ilaha illallah. Dia bersyahadat. Dia masuk Islam, dia beriman kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka sang badui ini mengatakan kepada Nabi Muhammad, ya Rasulullah, tadinya engkau ini orang yang paling kubenci, maka sekarang engkau adalah orang yang paling kucintai. Bahkan aku mencintaimu melebihi daripada cintaku kepada diriku, melebihi cintaku kepada keluargaku, melebihi cintaku kepada anak istriku, bahkan melebihi cintaku kepada orang tuaku. انتقل من الشقاوة إلى السعادة. كان دخل وهو من أهل النار وبأخلاق سيد الأبرار محمد محبوب الإله الغفار انتقل من أهل النار إلى أهل الجنة. ولو قام عمر وقتله لمات من أهل النار، لكن بحلم النبي وصبر النبي وعفو النبي محمد انتقل من الشقاء إلى السعادة ومن أهل النار إلى أهل الجنة. Lihat bagaimana kata beliau, orang ini yang tadinya dia penghuni neraka menjadi penghuni surga, yang tadinya dia tidak beriman menjadi beriman. Semua karena akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dia datang ke rumah Nabi, nemuin Nabi, dia masih dalam keadaan kafir, masih dalam keadaan dia penghuni neraka. Tapi ketika dia keluar, dia sudah menjadi daripada penghuni surga. Semua karena kesabaran yang luar biasa daripada dakwahnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Andai kata beliau, waktu Sayyidina Umar berdiri memotong lehernya, dibunuh, mati kafir orang itu, masuk neraka. Tapi berkat dari kepada kesabaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, berubah orang ini yang tadinya dia penghuni neraka menjadi penghuni surga. فرح النبي محمد صلى الله عليه وسلم بإسلام ذلك الرجل وفرح ذلك الرجل بإسلامه فأراد أن يرجع إلى قبيلته وإلى عياله فقال له النبي محمد صلى الله عليه وسلم يا هذا إن هذا الدين لا يصلح إلا بالصلاة فمن لا صلاة له لا دين له. الصلاة من الدين بمنزلة الرأس من الجسد، كما لا حياة لمن لا رأس له فلا دين لمن لا صلاة له. Maka gembira badui ini dengan keislamannya, dan Nabi pun bergembira karena dia sudah masuk Islam. Ketika dia mau pulang ke kampungnya, dia mau pulang ke desanya, maka Nabi SAW berpesan kepada badui ini, wahai fulan, kata Nabi SAW, sesungguhnya agama ini tidak akan menjadi baik kecuali dengan salat. Jadi Nabi berpesan orang yang baru masuk Islam tadi, badui tadi, agar dia mengerjakan yang namanya salat. Sebab kata beliau, salat itu adalah sebagai tiang agama. Sebagaimana Nabi SAW mengatakan, salat di dalam agama itu seperti badan sama kepala kita. Sebagaimana manusia itu tidak bakal hidup tanpa kepala, maka agama akan hancur bagi orang-orang yang meninggalkan atau tidak mengerjakan daripada salatnya. بالمحافظة على الصلاة في أوقاتها تنزل الرحمة على البيوت والبركة على البيوت. فإذا كان في البيت واحد لا يصلي فيمنع الرحمة عن بقية أهل البيت.
فبيت فيه تارك صلاة لا تنزل عليه رحمة ولا تنزل عليه بركة. Karena kata beliau terkhusus bagi orang yang menjaga daripada salatnya, Allah akan turunkan rahmat bagi penghuni rumah tadi. Allah akan turunkan barokah bagi penghuni rumah yang di dalamnya orang-orang yang istiqomah selalu rajin mengerjakan daripada salatnya. Sebaliknya kata beliau, kalau di satu rumah itu orangnya tidak salat, Allah tidak akan turunkan rahmah. Bahasanya makanya kadang rumah itu banyak ribut orang penghuninya ya, karena biasanya orang itu mereka tidak mengerjakan daripada salat. وفي الصلاة حصن حصين من جميع المنكرات كما قال تعالى رب البريات إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر والبغي. Dan salat ini sebagai benteng daripada diri kita untuk menjauhkan kita daripada kemaksiatan. Sebagaimana Allah Subhanahu wa taala berfirman bahwa salat adalah penjaga diri kita daripada perbuatan maksiat dan perbuatan kemungkaran. وبالصلاة يسهل الله لك الأرزاق الحسيات والمعنويات كما قال أبو هريرة يا أبا هريرة مر أهلك بالصلاة يرزقك الله من حيث لا تحتسب. Dan orang kalau mengerjakan salat itu akan diberikan rezeki oleh Allah Subhanahu wa taala, dimudahkan rezekinya. Iya. Makanya Nabi SAW berpesan kepada sahabat Abu Hurairah. Kata Nabi, wahai Abu Hurairah, suruhlah keluargamu untuk salat, maka niscaya Allah akan memberikan rezeki yang tanpa dikira-kira. ثم قال له النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وإن هذه الصلاة لا تصلح إلا بالقرآن فقال يا رسول الله علمني فعلمه رسول الله صلى الله عليه وسلم سورة الفاتحة وسورة الإخلاص وسورة الفلق والناس. Dan Nabi SAW mengatakan, dan salat itu tidak akan menjadi baik, tidak sah kecuali dengan membaca Al-Quran. Oleh karenanya orang Badui ini akhirnya ngomong sama Nabi, ya Rasulullah, kalau begitu ajarkan aku salat, ajari aku membaca Al-Quran. Maka Nabi ajarkan dia membaca daripada surat Al-Fatihah, surat Al-Ikhlas, Al-Falaq dan An-Nas. فرجع ذلك الأعرابي بعد أن تعلم ما أوجب الله عليه بعد دخوله في الإسلام إلى قومه ودعاهم إلى الإسلام فاهتدوا ودخلوا كلهم في دين سيد الأنام محمد. إذ المطلوب من كل مسلم أن يدعو لغير المسلم بالدخول في الإسلام سواء بالدعاء في آخر الليل أم بالدعوة إلى الله بأن يظهر لهم كرم الله وأخلاق حبيب الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Maka pulanglah Badui ini ke kotanya, ke desanya. Sepulangnya dia ke desanya, dia pun berdakwah di sana. Artinya dia ngajak orang-orang desa itu untuk beriman kepada Allah dan beriman kepada Nabi Muhammad. Subhanallah, kata beliau, akhirnya satu desa semuanya masuk Islam. Nah, itulah kata beliau kewajiban kita, semua individu daripada kita umat Islam. Kewajiban kita ini berdakwah, khususnya kepada orang yang beda agama. Kita ajak mereka itu untuk memeluk agama Islam. Baik ajakan kita berupa doa, kita merasa tidak punya ilmu, doakan mereka dapat hidayah. Atau kita yang punya ilmu, tampakkan di hadapan mereka bagaimana daripada kedermawanan Allah, bagaimana daripada akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan demikian mereka akan tertarik memeluk daripada agama Islam. Wa ala hadha kana al-ulama al-amilin kanu yurshiduna an-nas wa yad'una an-nas lidukhul fi din sayyid an-nas بنشر رحمة رب الناس ويعلمنا الناس أن رحمة الله واسعة وأن من دخل في الإسلام فالإسلام يجب ما قبله يبتدي عمر جديد وأن من كان عاصي وتاب واستغفر فالتوبة تجب ما قبلها فيبدأ صفحة جديدة مع الله سبحانه وتعالى. Begitulah pula kata beliau dakwah para salaf kita, para pendahulu-pendahulu kita. Mereka itu dakwah dengan menyebarkan rahmat Allah. Mereka itu mengajak orang-orang untuk mengenal rahmat Allah. Orang-orang yang tidak beriman, ketika mereka beriman, maka dengan iman mereka semua dosa-dosa yang lalu akan dihapus oleh Allah Subhanahu wa taala. Sehingga orang yang ketika baru masuk dalam agama Islam itu mulai daripada lembaran baru yang lalu-lalu kosong,
tinggal mulai daripada lembaran baru. Sama dengan orang yang bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita ini pasti banyak dosa. Ketika kita bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala, Allah akan hapus daripada dosa-dosa kita sehingga kita akan memulai daripada lembaran baru. وهذه هي وظيفة النبي محمد صلى الله عليه وسلم، هداية الناس، تعليم الناس، إرشاد الناس لما فيه صلاح الناس في دنياهم وفي دينهم، لتصلح لهم يوم قيامتهم، لتصلح لهم أخراهم، فيعلمون ما يصلح أمر دينهم ودنياهم وما يصلح أخراهم. Dan begitulah kata beliau tugas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi mengajarkan kita, Nabi menunjukkan kepada kita segala kebaikan-kebaikan baik untuk dunia maupun akhirat kita. Bukan hanya akhirat saja, bahkan kebaikan dunia kita sudah diajarkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sehingga kita mendapatkan kebaikan tersebut di dunia maupun di akhirat. ومن المتأخرين من جعل الله على يد هداية الكثيرين الحبيب حسن بن أحمد باهارون، تغمده الله بواسع رحمته وجعل قبره روضة من رياض الجنان وروحه في عليين مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وبقي نفعه دائم إلى يوم الدين في مريديه وفي بنيه، وهذا ظاهر لصلاح نيته وصفاء سريرته. ثبت على الدعوة إلى الله ودعا إلى الله في جميع أحواله، في جميع أقواله دعا إلى الله، فأثرت دعوته إلى الله. وترى اليوم ما شاء الله وقع النفع في معهده، في وأولاده، في مريديه، كل ذلك بالنية الصالحة، كل ذلك بصدق الاتباع للنبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، كل ذلك بالرحمة التي امتلأت في قلبه رحمة بالعباد، فأراد أن يرشد العباد، تولى وظيفة الدعوة إلى الله خلاف عن جده الأعظم محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Karena dakwah adalah tugas setiap kita, maka kita akan melihat kata beliau daripada ulama mutaakhirin yang dakwahnya itu luar biasa, manfaatnya menyebar kemana-mana, yaitu orang yang kita hauli pada malam hari ini, yaitu Abuyul Habib Hasan bin Ahmad Baharun. Mudah-mudahan Allah rahmati kubur beliau, Allah jadikan taman surga, Allah tempatkan roh beliau di Illiyin. Kita lihat Al-Habib Hasan bin Ahmad Baharun dengan niat yang tulus, dengan cara yang luar biasa sempurna mengikuti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, makanya dakwahnya diterima di mana-mana. Kita lihat kata beliau, semua diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala dengan ketulusan niat untuk mengikuti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Barokah daripada dakwah beliau, Allah berkahi pondok pesantrennya, pondok Dalwa, Allah berkahi daripada anak-anaknya, bahkan murid-muridnya diberkahi semua oleh Allah Subhanahu wa taala. Semua keberkahan daripada sang guru, tulus daripada niat beliau mengajak. Kenapa? Karena beliau mencontoh daripada kakek beliau Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. هذا المعهد المبارك حسنة من حسنات هذا الرجل الصالح الحبيب حسن بن أحمد باهارون، فإنه حصل به النفع كما قد سمعنا في الأولاد المباركين، شيء مما يثلج الصدور وتقر به العيون عندما يتكلمون بالقرآن وبأحاديث النبي محمد سيد الأكوان. هذا العلم النافع الذي بتقر به أعين آبائهم وأمهاتهم في الدنيا بهم وفي يوم القيامة. Dan kata beliau, adanya pondok pesantren di sini, Pondok Habib Umar, ini adalah kebaikan-kebaikan daripada bagian sekian banyak kebaikan Al-Habib Hasan bin Ahmad Baharun. Dan kita melihat tadi kata beliau, anak-anak kecil luar biasa, mereka bicaranya dengan bahasa Al-Quran, mereka bicara dengan bahasa Arab. Itu kalau kita melihat pemandangan yang menyejukkan hati, kata beliau. Ya, begitulah kita mendidik daripada anak-anak kita, semua tidak terlepas daripada barokah dan kebaikan Al-Habib Hasan bin Ahmad Baharun. الله يبارك في هذا المعهد إن شاء الله ويزكيه ويبارك في القائمين فيه
ويجعل فيه الطلب الأخيار السالكين منهج سيد الأبرار محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Dan mudah-mudahan kata beliau Allah berkahi pondok pesantren ini, Allah berkahi orang-orang yang bertugas mengajar, mengajak dan yang semua terlibat di dalam pondok ini, dan Allah berkahi semua yang belajar di pondok ini dijadikan orang-orang yang selalu mengikuti panutan mereka Nabi Muhammad. ويبارك فيه ويجعل فيه معمورا بالعلوم النافعة ويجعل فيه إن شاء الله الخير والبركة ويسهل له العمارة الحسية والعمارة المعنوية. Dan Allah mudah-mudahan Allah jadikan tempat ini makmur dengan ilmu yang bermanfaat. Allah jadikan, Allah berkahi daripada orang-orang yang belajar di sini, dan Allah berikan daripada ilmu hassiyah dan ma'nawiyah. الله يوفقنا وإياكم لتربية أولادنا على الخلق الحسن ومنهج جد الحسن ومحبة القرآن ومحبة اتباع النبي محمد سيد ولد عدنان صلى الله عليه وآله وسلم. Dan mudah-mudahan Allah berikan taufik kepada kita semua untuk dapat mendidik anak-anak kita cinta kepada Al-Quran, cinta kepada akhlak yang baik, dan cinta kepada Jaddil Hasan yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ويجعل في هذا المجلس إن شاء الله الخير والبركة ويبارك في هذا الذي دخل في الإسلام أحمد ياسين، يثبته على الإسلام، يثبته على الإيمان، على دين سيد الأنام وخلق سيد الأنام، ويكثر الداعين والأدلة ويهدي هذه البلاد إندونيسيا، يجعلها كلها seluruh Indonesia umat Islam. Amin. Dan mudah-mudahan kata beliau Allah berikan kita semua yang hadir di majelis ini kebaikan dan keberkahan, dan khususnya kata beliau kepada saudara kita tadi yang masuk Islam, mudah-mudahan Allah kuatkan imannya, mudah-mudahan Allah kuatkan Islamnya, semakin bertambah imannya kepada Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan harapan beliau, mudah-mudahan insyaallah seluruh Indonesia menjadi semuanya orang yang beriman kepada Allah. Amin. اللهم يا من وفقها الخير الخير وعنا وفقنا للخير وعنا عليه. آمين. اللهم إننا نبات نعمتك فلا تجعلنا حصاد نقمتك. آمين. اللهم اسنا عاقبتنا في الأمور كلها. آمين. وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. آمين. اللهم استر عوراتنا. آمين. اللهم آمن روعاتنا. آمين. اللهم ثبت الإيمان في قلوبنا. آمين. اللهم اجعل في قلوبنا نور وفي سمعنا نور وفي بصرنا نور. آمين. وخلقنا بأخلاق النور. آمين. محمد العبد المبرور صلى الله آمين. عليه وآله وصحبه وسلم. واجعل في هذا المجلس الخير والبركة يا رب العالمين. آمين. وبارك في هذه المعاهد وفي هذه المجالس. آمين. لتبقى معالم الإسلام آمين. والإيمان آمين. بأهلها معمورة معنا آمين. وصورة يا رب آمين. العالمين. وابعد عنا كل خلق حنا بكل خلق حميد كريم. آمين. واشرح صدورنا باتباع نبيك محمد الرؤوف الرحيم. آمين. يا رؤوف يا رحيم يا حي. آمين. يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. إن آمين. قلنا من ذل المعصية إلى عز الطاعة. آمين. وقلنا من البدعة إلى السنة، ومن الجور إلى العدل. آمين. ومن الغفلة إلى اليقظة، ومن الفترة إلى الاجتهاد. آمين. باتباع سيد العباد. آمين. يا حي يا قيوم يا ذا آمين. الجلال والإكرام. آمين. خلينا عن كل خلق ذم، وحلنا بكل خلق حميد آمين. كريم بجاه نبيك محمد الرؤوف الرحيم. آمين. واطل أعمارنا في طاعتك وطاعة حبيبك محمد. آمين. صلى واجعل آخر كلامنا بعد انقضاء أجالنا آمين. في خير ولطف وعافية. آمين. قول لا إله إلا الله. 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 محمد رسول الله. محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم.
كلمة حق عليها نحيا وعليها نموت وعليها نسأل الله تعالى آمنين. آمين. اللهم احينا عليها يا حي، آمين. ومتنا عليها يا مميت، آمين. أغنى عليها يا باعث. آمين. اللهم ثبت ما في قلوبنا واغفر بها ذنوبنا واستر بها عيوبنا وصل آمين. بها قلوبنا وقوالبنا يا رب العالمين. آمين. وثبت الإيمان في قلوبنا آمين. برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين. يا أرحم الراحمين. آمين. يا أرحم الراحمين. آمين. ارحمنا والمحبين آمين. والحاضرين والناظرين والسامعين آمين. برحمة من عندك تغنينا بها عمن سواك. آمين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي وآله وصحبه وسلم. آمين. والحمد لله رب العالمين بسر الفاتحة.